ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واربط رسام لساني يفقه لي. Syukur Alhamdulillah, hari ini kita terpilih lagi. Alhamdulillah, kita hari ini terpilih lagi, diberi kesihatan yang baik. Semua baik ke? Maksudnya kalau dia terpilih tu, kita ada cara lagi lah, betul tak? Dah terpilih tu, diberi kesihatan yang baik, maksudnya kita ada peluang lagi. Kita ada pilihan lagi, kita ada cara lagi. Okay, sebelum tu saya nak tanya khabar, apa khabar di Serak Seremban? Apa khabar Ahli Serak Seremban? Ada yang berbangsa lain kan? Nak lama? Tak ada kan? So kalau tak ada kita teruskan. Maknanya hari ni semua Bumi Putera lah maknanya Kita sebangsa lah maknanya. Alhamdulillah. Walaupun Kedah kalah tapi hari ni Ustaz Mat je. Kita pegang lah Ustaz Mat. Zaman-zaman saya buat sale dekat dulu. Sebab bisnes ni kena full energy kan. Tema hari ni, tema kita hari ini fight until last line. Tapi tema tu pun dah ganas lah. Tapi adakah kita tak adalah ganas macam rainbow tu. Semangat kita tu yang kita bawa dalam diri kita untuk habiskan 2019 ni dengan kehebatan kita sendiri. Tinggal lima hari. Count by day, siapa kira? 58, 59, ada count 60. Kalau zaman saya buat sale, saya count tinggal lagi sebulan je, 30 hari je. Sebab target setiap tahun saya mengejar ranking. Untuk mengejar ranking kena submit bila? Yes, last 24. 25 tu dah lock untuk ranking. Kalau you submit pun tak dikira dah. Walaupun production you still ada lagi. Okay, sebelum saya teruskan, relax-relax, hari ni relax-relax, hari Ahad. Bagi tu bukanlah hari Ahad ni untuk you all. Semalam tengok bola, walaupun Kedah kalah tapi semalam 56. Walaupun kena titik 1-0 last minute 2-1. Wah kan, perkembangan tu saya follow lah kan. MU tu zaman Cantona. Bukan zaman Sir Alex Ferguson. Bila tukar dia kita rasa macam dah tak percaya pada manager kan. Saya support BMF. So salah ada kat situ jadi supporter utama saya. Okay, kita teruskan dulu. When you're willing to walk into the unfamiliar, there are blessings and opportunities waiting for you beyond anything you could ever imagine. And even when you don't do or get everything that you're after, it is the spirit of doubt that is the frustration of the devil. It's the spirit of doubt that stops us from achieving. I'm not afraid of no. I'm not afraid of rejection. Independent of the validation of the world. Independent of the feedback. Believe in yourself. So many people out there fail, not because they don't have the ability. It's because they don't have the heart to go through adversity. The indomitable will, if you have a belief, you can do something. The only way you grow your muscles by actually exercising them. To grow the individual will to become something, you must get comfortable with fear and failure. They must be your best friends. They're the only one that moves that needle of life. Every hero you guys had was called an idiot, crazy, a loser. You must break society's status quo. Status quo is normality. It's alive but not living. It's death on a stick, guys. The belief of the individual overrides thousands of people with just intent. Safety, comfort zones are dead zones.
You have to continue to push yourself because your true potential will never be matched, guys. Will never be matched. Sometimes you need to get knocked down before you can really figure out what your fight is. Sometimes you need to feel the pain and sting of defeat to activate the real passion and purpose that God predestined inside of you. When you are deciding on next steps, you would rather find purpose. Purpose crosses disciplines. Purpose is an essential element of you. Your very existence is wrapped up in the things you are here to fulfill. Remember, the struggles along the way are only meant to shape you for your purpose. If you are willing to take the harder way, the more complicated one, the one with more failures at first than successes, the one that has ultimately proven to have more meaning, more victory, more glory, then you will not regret it. Press on with pride and okay. Semua kata sini ada impian, ada tujuan, ada purpose. Ustaz Mat, purpose tu maknanya? Maknanya apa Ustaz? Tujuan. Tidak, aku ada kat sini saja-saja. Sebab dah tak ada kerja, patut pilihan, tak ada kerja lain, kerja insurans. Kau betul-betul yang jadi businessman berjaya. Betul tak? Pasti di sudut hati you datang sini mesti nak ada perubahan. Dulu makan gaji kepada bisnes. Betul? Betul tak betul? So mesti ada purpose. So dah alang-alang masuk dalam bisnes ni, mesti you kena nampakkan hasil dia. Be different. Kenalah lakukan yang luar biasa sikit. Kalau you masih lagi buat benda yang sama, hari ni makan rutin, bukan main goreng lagi saya, tentang kau bergamai. Kan? Saya cakap itu adalah niat saya baik. Tapi orang kata mulut je pedih, hati sebenarnya baik. Niat saya adalah saya nak suruh you fikir apa saya cakap. Saya pun kena macam tu dulu dengan senior-senior. Senior-senior masa saya join Alice Rock, semua belum macam tu. Kau gaji berapa lah, basic salary masa kau kerja makan gaji? Haji Fazli interview saya. Tolak EPF, tolak sok-sok, RM2,300. Aku bayar estima aku sebulan ya. Balik tu saya start fikir. Dalam hati aku, siapa tak jenis kan? Tapi siapa yang dia cakap tu betul? Walaupun apa yang saya accept masa tu, saya terima pada masa tu adalah pedih, tapi saya tukar mindset kepada positif. Saya tukar kepada positif. Ingat, senior, mentor, introducer you cakap, walaupun makan dalam, you kena tukar tu kepada positif. Yang saya ni start saya nak masukkan ni, sikit-sikit. Sebab apa? Semua kita hari-hari berlawan dengan mindset kita sendiri, betul? Hari ni kita tak nak pergi. Cuma kita set, besok malah nak pergi. Malah nak buat phone call. Malah nak jumpa orang. You yang set. Apa yang you set hari tu, hari itulah you. Itulah you itu. So kita perlukan team, kita perlukan support, kita perlukan mindset yang positif baru kita boleh fokus. Fight until last blood. Baru you are jadi fighter. Kalau tak, words negative ni saya tak suka guna sebenarnya. You are loser. Sebab apa? Everything, you tak payah nak pergi fight macam cerita Rainbow tu. You nak fight dengan diri you sendiri pun dah kalah. Steven Stallone ni masih pasti orang tahu pasal kisah dia. Dia jadi macam tu pun macam mana diri dia. You tahu tak kisah Steven Stallone? Gadai anjing kesayangannya. Dia nak jadi first actor dalam lakon cerita Rocky tu. Dia penulis skrip. Dia yang dalam cerita tu dia yang buat. Dia nak berlakon orang reject. Dia kata boleh, tapi saya nak berlakon jadi pelakon utama dalam cerita Rocky. Kan, baca pasal kisah dia macam mana dia wake up. Pernah jadi apa tu namanya? Homeless, apa ni? Gelandangan. Dengan dia dilahirkan dengan muka sengit, dengan mata tu lah karakter dia. Cakap pun
much. Macam macam Ashraf sikit kan. Ashraf kan jadi macam lain macam sambung macam ni kan. Risai. Tiba setiap Ashraf. Saya lama tak jumpa Ashraf dan pergi dari Serempan dan terantang. Ui, dah macam tiba setiap kau jerapkan. Kan? So, kisah ada tu you kena ambil semangat. If first you nak ubah, pasti you kena wake up. Tu words paling utama, you kena wake up. Nak wake up ni you kena ada energy. Tapi if dalam positive mindset you, kalau if banyak negatif, you boleh wake up tak? You nak berlawan dengan diri you sendiri pun you dah kalah. Tak payah nak berlawan orang lain. So benda-benda tu yang kita kena ada implement. Tadi saya minum, masa tea break saya minum dengan tim di belakang. Dan semua pakai iPhone sekarang yang saya rasa. Betul tak? Cuba you pergi dekat setting. Saya sekarang ni boleh mengajar dan sekarang sikit-sikit pasal. You pergi kat setting, you tengok kat screen time. You tengok semalam ke, hari ni ke, start hari ni ke. Kita tengok phone ni hari-hari dah, hari ni dah berapa jam. Sebab paling dekat dengan kita sekarang ya, benda ni iPhone je. Kalau buka iPhone pun saya rasa ada pun screen time. Boleh search dekat setting tu screen time. Okay, semua dah tengok berapa jam dah hari ni yang mengadap ke iPhone. Tak pun you boleh tengok yang semalam iPhone. Ada. Berapa jam? Average sehari semua 5-6 jam. Benda ni yang paling dekat dengan kita. Bagus. Berguna, boleh call orang emergency. Kalau guna pulse, kalau doktor nak minta advice apa semua, kalau guna apps pulse, you nak tahu kawasan degi, Serempan ni degi ke tak, boleh tekan apps pulse. Semua boleh guna benda lain. Tapi adakah benda ni kita guna menampak kita banyak ke? Banyak benda yang negatif yang kita baca. Tak pun tengok gosip orang. Tengok gosip pasal orang, ada. Mesti kan? Tujuan kita post kat Facebook untuk apa? Untuk impact orang komen. Tapi benda-benda yang manfaat saja kena ingat untuk berbaki lagi 2 bulan dan seterusnya. Sebab apa? 2 bulan inilah yang paling penting. 2 bulan inilah paling penting bagi saya sebab saya pun dulu agent. 2 bulan inilah paling penting sebab saya nak dapatkan momentum untuk tahun depan. Siapa yang dalam dewan ni dah tarik handbrake, tak apalah tunggu tahun depan. Kata-kata tu yang selalu bermain kat minda dia, walaupun dia tak luahkan, tapi saya boleh baca isi hati dia sebab saya pun agent dulu. Tak apalah, dah 2 bulan ni tak boleh takut, tunggu tahun depan. Maknanya dalam dewan ni you tak fighter bagi saya. Sebab fighter mindset dia always winner. Fighter always winner. Loser always give many reason. Tak boleh, tayar bocor, mak sakit, kucing beranak, nenek saling. Tok umur 60, nenek umur 35. Saling nenek bersaling. Kawin muda nenek. Tok kawin muda. Macam-macam alasan dia bagi. If you give many reason, alasan tetap alasan. Itu dia bagi. How? Just tunjuk saya punya rekod sebelum ni. Bukan nak tunjuk tapi nak membuktikan. Ini punya rekod ni Haji Abdul Yusuf simpan. Saya ada simpan tapi saya dulu banyak manual printing. Saya cari kat store, saya tak jumpa-jumpa lagi. Nak besarkan saya takut pecah. Haji Abdul Yusuf nama pertama, nombor kena sebab ini screen dia, race dia yang dibuka. That's why highlight dia biru. Ni kita meeting QL 113 DPD hari tu. Hafizu mengeluarkan balik data-data lama. Membuktikan apa yang saya nak buktikan. Nanti tengok. Net production. Mamat ni lagi.
Okay. Ini screen screen time tak? Ini screen race Haji Habizul. Production pada 2010, net production credit as at 31 Disember 2010 kan? Pada masa tu, you tengok semua dah jadi leader. Apa mesej saya nak sampaikan pada masa tu yang you tengok topos-topos ni dah jadi leader. Sama. Kedua, you tengok Haji Habizul sendiri 2010, dia promote 2011. Last production dia pun buat 308,000 lah. Bagi tepukan pada dia. Fight tu. Saya dengan dia dulu, sama-sama fight, tak sempat nak cicit-cicit minum ni. Macam agent sekarang ni, habis sharing minum, habis minum, sharing. Lepas sharing sikit, pergi Johor. Lepas Johor sekali, pergi semayang kat Majlis Senayan sekali. Lepas tu pergi makan sekali. Raimi suka ni, mesti dia buat itu kan. Ketawa tu cuma lebih sangat. Kalau nak ketawa juga kena keluar tu. Nanti orang tangkap ini Raimi buat jadi. Tengok. Kedua tu nama saya tu je. Banyak kita orang dulu fighter tu. Saya dulu kes kecil-kecil je. Tak ada lah besar no. Maknanya 203 klien dalam masa setahun ni dengan presidensi 91% no. Tu saya buat production ada 29 ni tak cakap minum. Dan ni saya dapat momentum ni last minute untuk 2 bulan tak akhir 2010 saya recall balik saya recall balik maknanya masa tu saya tak stop membuat seri. Saya tak pernah cakap dengan Cik Lee. Saya cakap dengan Cik Lee apa tau, saya dah putuskan tali handbrake motor saya, kereta saya tak ada handbrake. Ui, dia kata jangan Zul, bahaya. Sebab pun saya nak lancar untuk tahun depan. Now saya kena buat. Now saya kena buat. Bila saya tengok balik, Allah bersyukurnya kan. Nak jumpa saya, kalau mana saya zaman-zaman bawa sem, nak jumpa saya malam. Kalau saya mengajar kelas AFT, masa tu saya dah pegang captain pada masa ni, LMT lagi masa ni. Masa saya tengah present macam ni, depan saya Cik Man, Cik Lee, Arwah Haji. Tengok saya nak cakap sale lah. Pegang portfolio sale macam Rani B tadi kan. Berpeluh tangan, kena pegang tisu. Takut menitik peluh tu. Gugup je saya nak cakap depan-depan orang hebat ni. So ni lah track record saya pada masa dulu. If saya boleh, you all boleh tak? First kali kena buat apa? Mindset kena kuat bang. Mindset you kena strong. Wake up. Believe in yourself. Percaya yang you boleh. Percaya yang you boleh dulu. How? Tanya orang pengalaman. Simple je business ni. Tanya orang yang dah pernah cip. Simple je. Tangkap dia, cari dia, minum teh dengan dia. Dan nak jadi result macam ni, you perlukan team. Bukan saya kata saya hebat. Tak. Saya ada team. Saya ada mentor. Saya follow je. Orang cakap macam ni, A lah saya buat. Tak ada A kecil, B ke, saya tak cakap. Saya follow je, ikut je. Sebab masa tu saya dah pasang niat yang besar. Dream saya tu, impian saya memang besar. Impian saya memang besar tu. Orang cakap sekadar kecil-kecil benda negatif ni tak pernah masuk pada saya. Pernah lah orang nak membawang, nak cicit-cicit dengan saya kan. Saya tak pernah masuk. That's why saya ni bayar sikit. Kalau orang tengok karakter saya macam garang, macam kerek, macam ni. Tapi saya memang, saya bawa karakter tu as long saya nak protect diri saya. Sebab orang tak boleh nak masuk cerita benda-benda negatif kat saya. Saya memang cut benda tu. That's why, minta maaf yang mana add friend saya Facebook. Saya tak friend you all, memang saya minta maaf yang banyak. Sebab saya friend dengan orang yang tak, saya kenali. You all dah kenal. Kalau orang tanya saya, Ji, kenapa tak perlu saya punya friend? Saya tanya dia balik, you nak friend saya Facebook ke face to face? You nak cari, you kena cari. Ilmu ni you tak boleh baca dalam Facebook. You nak tiru, you nak tanya, you nak takap, you nak berbuat. You tak boleh tanya Facebook. Facebook ni benda baik kalau if you gunakan betul-betul. Kawan saya, Humaira, buka butik Humaira. Dia naik millionaire, dia
jual tutup dalam Facebook. Maknanya mana apa betul Facebook ni? Kita tak kerja untuk orang, baca kisah orang, komen pasal orang, sampai terlupa pasal diri sendiri, yourself, sampai terlupa. Padahal you sendiri pun tak nak pergi umrah, nak reward umat pun bagi RM50, minta pinjam RM500, nak bagi pun masih pergi kira, nak visit umat pun tak ada jadual. Tapi ada sibuk pasal orang, pasal tentang diri sendiri pun terlupa. Please come back, my friend. Jam-jam semua, come on jam. Jangan biarkan masa begitu saja. So semua orang masih lagi berpeluang untuk ending dengan bergayanya, dengan syarat, dengan syarat positif, wake up lagi, lagi apa? Strong mindset. Dua bulan ni you kena ada energy macam kita main sukan, whatever sukan yang you minat, you kena ada mindset sport. Mindset sport, sportman. Tak kisah sukan apa, macam ini mau Aziz Suhas ni awak macam Raja Pecut. Kita bawa-bawa ni dekat mana? Dekat Jepun. Macam dah nak kena tinggal. Tapi macam mana dia? Saya nak upload video tu semalam tapi dah lewat, tak sempat. You tengok macam mana dia fight dengan Raja Pecut tu. Fighter betul. Semangat tu yang kita kena bawa. Last minute, kalau kita tengok bola sendiri pun, Masters minit-minit terakhir lah, macam Liverpool semalam, boleh lead balik 2-1, 1-0 tu dah minit ke berapa dah saya rasa. Saya semalam tak boleh nak tidur, saya buka layar juga lah sekejap. Tengok, you pun ada mindset semangat macam tu. Maknanya akhir-akhir lagi, berbagi lagi 58 hari lagi, Pak Kata Pak Karudin tadi, maknanya you kena, sepatutnya kena double up. Say positive word pagi-pagi ni, aku boleh ni, hari ni aku close ni, hari ni aku nak jumpa 5 orang ni. Say positive word dalam diri kita. Baru hari tu you buat energy, baru you boleh jadi fighter. You kena fight sehingga titisan dalam tak agil macam tema hari ni. Never give up. Focus. Focus. Focus pada you punya target. Sibuk fokus je. Saya spot, saya tanya senior-senior, kalau saya tanya pasal poker ni lah, biasalah kalau agent-agent ni Syalam tu, kalau saya tangkap seorang saya tanya, dia kena jawab dengan tepat. Ustaz Mat, ya tu dia sekarang apa? Sebab Ustaz Mat ada silam-silam ni. 143, target tahun ni 220, shortfall lagi berapa? Shortfall lagi berapa? 77,000 divide by 2 month, bagi 2 bulan 35. Seminggu you kena buat apa? Kalau sebulan 35, seminggu you kena buat apa? Saya senang ni nak takut orang fokus ni. Saya 2 bulan setiap tahun, start 2009. Saya cuma 2008, 2009 saya buat dekat 400,000 dah masa tu. Start 2010 ke atas, ni dah saya start buat premium. Saya boleh katakan kalau fokus ni, sampaikan saya malam sebelum tidur, saya kira dah bagi saya berapa. Hari-hari saya tengok race, saya akan pastikan. Sebab masa tu saya kejar top takabur ranking, national ranking. Saya takut orang potong saya, saya kena count tak. Saya gap dengan orang atas berapa. Saya tengok kalau saya nak potong orang atas tu ranking, saya kena potong lagi berapa. Hari-hari tau. Cik Lee kata, jom aku kena tengok ni. Saya ni nak beritahu follower betul, ikut je apa yang success people do, apa yang orang dah percaya buat, saya ikut je. Buka race hari-hari, tengok kira. Ustaz Mat, berapa seminggu kena buat? 9,000. Average case size tu Ustaz Mat kena buat berapa kalau seminggu tu? Kalau 9,000, kena ada target Ustaz Mat. Please, kena ada target. Fokus ni, you kena bagi. Sebab you kena buat fokus ni, sebab bila ada fokus, kita ada target. Betul, setuju? Kalau kita main kompak nak ceri, kita main menembak, kita kena ada tempat kita nak fokus, dan kita ada target kita. Ada target kita, baru kita boleh fokus. Setuju?
Setuju? Ada target kita, baru kita boleh fokus dekat mana kita nak aim. Setiap orang, okay, buka kalkulator sekejap, target dia berapa, shortfall dia berapa, divide by 2 months, boleh katakan boleh divide by 2 months lah, sebab ini baru 3 hari bulan. Seminggu dia kena buat berapa? Yang penting by 2 months, bahagi 2 bulan ni, you convert pada premium. Contoh Ustaz Mat tadi 77,000, kalau buy premium baru 1,000 you kena buat. Kalau buy TPC banyak tak Ustaz Mat? 77,000. Banyak kan? Kalau buy premium, setiap orang semua buat. Cuba calculate. Cuba saya nak bagi you believe dulu kepada ni. Kalau buy premium berapa kalau kerja? Okay, so apa yang dah siap? Clear? Siapa yang dah siap? Okay, dah. Pakar rutin lah. Pakar rutin di antara salah seorang pelajar EDP saya. Dan yang the only one lah sebenarnya kata kan. Saya tanya pakar rutin lah. Tak payah gunakan calculator center, basic je. Campur tolak bagi kali. Kalau tu pun tak tahu kira main duduk dengan saya. Sebab saya dulu belajar kat MAC. Tapi bila dah habis belajar ni tak ada guna center peak calculator. By premium ni seminggu. Kalau total 2 bulan by premium berapa? Ikut target macam Ustaz Ahmad 77,000, by premium berapa? Ustaz Ahmad tahu tak kalau by premium berapa? Kalau by premium 12,000 tu kalau by TPC jadi 120,000. Betul? Ha? 6,000? 6,400. Kalau saya tanya Ustaz Mat, berbalik pada contoh testimoni Ustaz Mat, boleh dapat satu kes tak? 6,400. Boleh tak? Tak apa. Kalau tak boleh, divide by 2. 3,000. 3,000 boleh tak? Dengan produk macam-macam, ibar, aspirasi, 2 kes boleh? Tak boleh juga. Bahagi dengan 3 kes, maknanya lebih kurang dalam 2,000 sebulan. Tak boleh juga. 1,000 je seorang. Saya tulis 1,000 minggu lepas. Maknanya cari 6 orang. Tak, saya nak bagi tahu, if you nak rasa belief kat diri you, you kena rasa benda tu kecil dulu tau. Baru you rasa belief. Kalau you tengok 77,000, kalau macam Fakar Rodin 120,000 lagi. 120,000 memang kau tergaru-garu je lah you. Sebab kita pun tak ada keyakinan. You nak rasa bilik tu, 12,000 sebenarnya kena bagi saya cheap. Kalau 12,000 premium. Sebab kita kena ada dream big, first kali. Bilik kita yourself, kita kena ada bilik bring yourself dulu, baru you rasa benda tu you capai. Dream big, bilik in yourself. 12,000 premium, kalau buy TPC 120,000 lebih kurang. Maknanya 1,000 seorang yang kena cari. Baru kau berapa orang. Dalam masa 2 bulan, kalau if you focus betul-betul the big client, siapa yang biar? Saya macam tu. Mindset saya macam tu. Dia panggil saya sangat lah. Pada muka. Kena panggil, kena bagi yang. Kena pasang impian yang besar lah. Baru boleh you achieve apa target you. Dream you. Ni duk dibuat by 100.5, 100. Jual apa tu dalam RM89. Offer pula medical kat paling rendah. Bukan tak boleh, you kecilkan cara you memikir tu sebenarnya. Lepas tu macam mana you nak pergi ke besar bang? Zaman ni mana ada jual-jual besar, besar tu 203 kes. Sebab tak ada produk, medical card. Jual kak, ni medical card kita 3-in-1. 3-in-1 ni, kopi apa ke tuan? Kopi Rafi ke kopi? Kopi CNI. Bukan kak, ni medical card. Saving ada, medical card ada. Aku sampai menyampah nak cakap itu. Jumpa orang tu, jadi kekal. Saya cuba ubah saya berfikir tu. Macam mana nak jual sebab tak ada produk lain. Lepas tu, kawan-kawan dengan senior, langsung sharing pagi,
Sini-sini masa tu taiko-taiko semua. Dia cakap, kena 2 million polisi. Baru boleh keluar besar tu. 2 million polisi pula. Masa tak ada hibah-hibah. Tu dia nak berjual. Buih-buih mulut kena nak send. Dia explain kat orang. Tapi keep fighting. Never give up. Hari-hari keluar tu dengan positif. Dengan positif word. Aku boleh buat hari ni. Hari ni aku jumpa 5 orang. Kisah saya pun macam kisah-kisah sedih. Pernah menangis atas motor. Pergi dekat sana lah. Dapat appointment ni, excited. Pergilah daripada Jaya PJ 33. Dulu Jaya 33. Dalam semangat pun lah. Keluar tu pun cik memang kata, kau jalan kat sini je, tak ada semangat, kau kena semangat. Masa tu memang yang menjalan semangat. Saya pun, ya, maksudnya aku kena semangat. Tak boleh lebih-lebih kan. Present case pun macam present case lab lah. Sebab kau kalau satu case, saya kalau macam tu sub energy saya. Saya tak boleh macam tu. Sebab saya terlalu agresif macam tu kan. Energy. Ini apa cakap macam ni? Semua bergantung pada kita. Mesti energetik. Mesti energetik. Energetik kan dalam kita punya core value kita. Respectful, disciplined, consistent, result oriented, energetic, grateful, together. Energetic, lu kena mas energetic. Pagi-pagi ni pecah diri kita dengan mood-mood. Kalau you rasa pagi-pagi tu, kalau you call mak you, you rasa you energy. Call mak you. Tapi tu yang saya amalkan. Bukan tip pun, follow yang orang success people buat. So, pagi-pagi you call mak. On the way tak dipun saya call mak akan apa. Semangat jumpa dah. Tengok bola sekali, makan sekali. Bawa pergi tengok rumah saya. Tak pernah terfikir ya. Ni story sikit boleh. Cut sikit lah. Saya tengok macam berat lah tadi. Tengok saya macam nak makan dan dia sabar. Bawa mak saya reward semalam pergi balik Kenduri. Ada ruang sikit. Ada orang nak kukur barang kat rumah saya. Sebelum ni saya dah pernah bawa dia. Ni yang dah nak siap-siap ni saya bawa sekali lah. Tunjuk. Semalam jadi project manager. Semalam jadi project manager kerja. Ada orang renovate sikit. Berterima kasih. Sebab bersabar yang menjaga saya ni. Biasa lelaki biasalah. Yang kata tak boleh tu kita nak cuba kan. Hasil dia macam inilah. Alhamdulillah. Tak pernah terfikir dalam hati saya. Semua sepanjang saya, semua sepanjang ayat-ayat saya ni nak beli rumah dengan harga 1.6 million. Tak pernah terfikir. Hari ni, tahun depan insyaAllah saya berpindah ke rumah baru ni. Dah start buat renovation sikit. Nak tu buat sikit-sikit. Rumahnya banyak ke habis. Kalau saya boleh, apa yang mesej saya nak sampaikan, you pun boleh. You pun boleh. Dulu starting naik motor ES5. Motor ES5 ni bertukar sama. Kalau duduk sebelah motor postman sama. Sebab ES5 saya warna merah. Cuma tak ada tong postman. Tak lebih. Tak apa, you boleh ketawa kat saya. Tak apa. Sebab saya tak suka cerita pasal orang. Saya suka cerita pasal kisah saya. Saya suka cerita pasal kisah saya. If you kenal yourself, pasti you appreciate. Grateful. You bersyukur. Sebab kita ni, dengan zaman-zaman teknologi sekarang ni, kita suka ambil kisah orang. Kita suka kalau buka Instagram ni, kita tengok artis, beli handbag, beli tu. Kita juga tak tengok pasal orang. Macam saya cakap ni, sampai kita terlupa, nak komen diri sendiri. Nak inspire sendiri. Tengok pasal orang tu, orang ni. Kan cerita pasal orang, you. Saya cerita pasal kisah saya. Bermula pun dengan susah juga dulu. Tapi saya ni berjiwa besar. Words hari-hari, surah Al-Syirah, fa'inna ma'alusi usrah. Yang tu lah yang tersemat kat hati saya. Macam zikir lah. Setiap susah Allah nak bagi aku senang ni. Setiap susah ni Allah nak bagi aku senang. Kalau kat tak feel like, tak feel like aku cakap. Pernah menangis atas motor, dapat appointment, excited. Mau start motor ni, pergi dekat ikut Highway Max, pergi Cyberjaya. Tunggu. Sampai lipat. Asyarakat kata kena lipat. Balik tu lah ni, sebab wife saya suruh beli susu. Tolong beli susu anak, susu Prudential. Kata susu Prudential, tak ada susu Prudential. Saya ni terlalu fokus kan. Cakap, mak, susu ni mahal lah. Doktor dah suruh minum susu ni. Tak beli susu lain, tak boleh. Saya try beli susu lain, anak saya tak nak minum.
Pada masa tu pun susu tu saya rasa paling mahal. Ayah-ayah semua. 140 lebih, 130 lebih masa tu. Sikit je pun, bukan sekilo. 500 gram. Saya pergi cocok kat ATM tu, saya tak ada duit tu. Duit saya ngam-ngam. Pernah susah, tapi saya pegang pada ayat-ayat ayat Allah bagi tahu dalam surah Al-Jirah, setiap kesusahan pasti ada kesenangan. Maknanya nak senang ni yuk. Yuk pula, jam negeri ni kain perak. Kena lalu susah. Terus-terus nak senang tak boleh bang, tak ada jalan shortcut. Kena lalu susah. Sebab bukan saya cakap pun Allah. That's why you kena believe in yourself. One day you akan achieve. Lalu dalam diri kita ni bukan orang bagi motivasi. Kalau saya cakap dengan you, you motivasi lah sekejap hari ni. Tapi keluar daripada bilik ni kejap hari, boleh tak boleh? Still lagi word negatif. Walaupun you tak luahkan, tapi lintasan sangkaan you sentiasa main dalam jiwa you. You tak ke mana-mana je. Tak ke mana-mana you Allah. Still lagi duduk buat benda yang sama, result pun tak ada beza. Please wake up. Anak bangsa saya, please wake up. Nak jadi luar biasa ni, you kena buat tindakan yang luar biasa. Small thing can be, can make a big difference. Small thing, lakukan sikit-sikit. Dua bulan ni, lakukan perubahan sedikit. Kalau biasa masuk, contoh, masuk office sharing pagi kalau di Seremban, Senin, Rabu, Jumaat, Saturday day yang biasa. You want Selasa kami datang buat planning pula. Contoh, apa lagi? Sebelum ni buat phone call, orang cakap buat 30, you buat 10, 5. Betul macam mana nak cik? You tetap ni macam mana kalau buat phone call, kalau nak 400 ribu. Kau cakap ni berbuih sampai dapat skrip ke phone call. Zul, kau cakap kena macam member, call member. Kau cakap kena macam telemarketer tu. Macam robot, kau cakap tu robot dekat ni. Nak cakap ni saya, betah cakap sampai tahap tu. Ada lah kan, siapa yang kenal saya 10 tahun lepas, saya pakai braces tu. Aktif yang pusat, gigi patah, doktor tu nak close saya. Dia suruh saya pakai braces lah. Sebab dia cabut gigi tarik saya ni. Gigi patah, main pusat, Friday pusat. Friday pusat tu tahulah, game tu kan main bola dah. Dah macam main gelanggang wrestling dalam court tu. Dan main bola pun mak repit. Mana tak gaduh sama dia orang. Dia tolak saya kena tiang, patah gigi ni. Tersembul ni. Kawan saya pergi pukul, saya nak memang apa dah. Sakit. Lepas tu pergi close doktor tu. Doktor tu saya pakai braces. Dia kata alam-alam nak cabut ni Zul, pasang braces dia nak close juga saya. Arwah dah doktor tu tinggal kat hutang. Tapi saya ingatkan bila lepas tu saya close dia. Dia kata Zul, dia kenapa bila kita appointment siapa, siapa tahu pakai braces ni kan, yang biasa orang tengok pakai braces, dia setiap bulan dia kena appointment tukar getah tu. Dia punya getah tu sakit kalau tukar, dia tarik. Saya tak habis-habis kalau merah biru. Merah biru, dia tanya saya, kenapa asyik merah biru? Merah tu potential. Biru tu BSN. Kau nak keluar aku, terus dia. Dia tak pakai saya present. Kau gelap, tak betul. Aku keluar dari 10 lebih tau. Saya terlalu fokus sampai benda-benda macam tu. Sekecil-kecil macam tu, saya selit juga. Saya asal boleh present cukup. Him pun jadilah. Rasa nak pandai tu. Itu soft skill. Itu tak ada dalam buku tu. Kena duduk dengan aku personal. Lepas tu pergi gendeng kat staff dia, bagi goreng pisang. Setiap kali datang buat check up saya, saya sembang dengan staff-staff dia, close staff dia 2 orang. Lepas tu doktor tak tahu pun, deal dengan staff dia pula, letak flyer saya pergi buat stand. Pergi buat stand, letak flyer. Setiap petang je saya nak balik rumah, saya singgah kat klinik tu, saya reload saya punya flyers. Alhamdulillah lah kat situ ada yang ambil, ada yang cikgu ambil kan? Orang sambil menunggu kan. Saya terlalu kreatif sampai tahap tu lah. Semua klinik radius kat area rumah saya alam damai tu, 10 km radius tu, mana klinik je pasti staff klinik tu kenal saya. Sebab stand saya ada, stiker saya ada, stand ada, stiker ada, saya tahu. Layar saya beli belayar banyak-banyak. Saya tak suka pergi ke kena panggil-panggil tu, kasih saya letak kat situ. Nak letak kat situ, doktor tak tahu pun. Yang penting dia baik dengan frontliner. That's it.
Itu di antara tip-tip saya lah, gitu. Dia boleh buat, tapi jangan berebut. Kalau dah ada orang macam kau pergi letak lagi, itu dah dah bergaduh namanya. Tak, saya buat macam tu dulu. Itu super sikit lah, eh. So apa yang saya nak cakap, susah tu insyaAllah pasti you akan rasa di sana. Kita tengok seorang leader lah, baiklah Nazul sini. Bagi tepukan kepada Nazul. Ashraf ini, Cici, apa yang ini, Ustaz Man, Kakak Hudin, yang dah berjaya bagi pagi pandangan mata saya, anak-anak muda yang dah jual bisnes ni dah mampu mengasa, dah berjaya. Umur-umur muda dah boleh mengasa pakai kereta, dream car dia, dah boleh beli rumah, dream house dia. Impian kena besar, jiwa tu kena besar. Tapi kalau impian besar, jiwa kecil. Saya ambil buat apa ni? 5 minit lagi, 2 minit lagi. Kedua. Saya lepas ada kenduri nak pergi tengok ada satu siapa ni nak pergi Mekah? Musi. Nak pergi airport, Musi nak pergi Mekah. Dream big, you pun kena. Kalau ada impian besar, jiwa you kena besar. Tapi kalau you impian besar, jiwa kecil, dia ada satu cerita. Cerita pasal kisah tikus, tak apa, apa sikap tikus? Pernah dengar cerita ni? Tak apa, kalau orang dah dengar, tak apa. Saya repeat balik cerita ni lah kot. Tikus ni, satu hari dia mimpi tau. Sebab dia ni kata keluar aja, dia boleh keluar malam. Kalau dia keluar siang, sama ada orang bunuh dia. Tapi mangsa yang paling dekat dengan dia adalah kucing. Sebab kucing ni, dia makan tikus, betul tak? Jadi dia kena keluar ni dalam dia, stasiun dalam dia. Jiwa kecil dia, dalam hati kecil dia, dia kata, aku ni tak boleh. Macam tak suruh saya berhenti dah kot. Last, cerita ni je. Nak relate apa, saya nak buat conclusion sikit apa yang saya nak sampaikan. Kisah tikus ni, hari tu dia tidur-tidur, dia termimpi. Sebab dia asyik jiwa kacau je. Jiwa kacau je. Tidur, nak pergi mana, asyik kena kacau. Lalas, hari tu dia tertidur-tidur, termimpi. Termimpi, jumpa jin. Macam Aladdin lah, jumpa jin, kodok-kodok. Jin tu tanya dia, apa tikus kau nak? Semua aku boleh kotakan. Dia pun nak jadi kucing lah, sebab kucing keluar kacau dia. Pam, jadi kucing. Dia terbangun sedar daripada apa mimpi dia tu. Betul-betul kucing dia jadi. Dia keluar rumah lah jadi kucing. Jadi tengok kucing lain pun dia act lah, jalan paling macam sikit lah kan. Menggaduh sikit lah, dia rasa terror dah ni kan. Maknanya dia boleh kacau kucing lain pula. Tengok dia jalan-jalan satu hari tu, dia jalan-jalan-jalan, anjing kacau dia. Ni yang kena selamat jadi kucing. Anjing kacau dia, Allah kacau dia, orang gaduh kan. Lepas tu dia rasa dia tak selamat. Dia rasa macam, alamak, ada lagi yang kacau aku dia. Anjing tak boleh ke tak kacau aku? Tertidur malam tu, dia dah penat, dia dah lari-lari, dia jorok, tertidur lagi. Tertidur tu, jin tu muncul lagi dalam mimpi dia. Kau nak apa lagi? Aku dah bagi kau jadi daripada tikus ke kucing. Sekarang ni kucing, kau nak apa lagi? Boleh tak saya nak minta satu lagi permintaan? Saya nak jadi anjing. Okeylah, jin ada. Pak, sedar daripada mimpi, betul-betul jadi anjing. Jadi anjing yang gagah, Bro Allen. Anjing paling gagah, Bro Allen. Anjing yang kalau polis bawah tu kan, anjing tu lah. Paling ganas. Pak jadi anjing. Wah, lagilah Mekah. Dia rasa dia hebat dah. Anjing-anjing dia salah-salah semua lagi. Sebab anjing Bro Allen ni antara anjing-anjing yang paling ganas lah. Dia ada kategori anjing. Jadi anjing. Punya jadi anjing, hari tu dia tersesat masuk hutan. Dia masuk-masuk hutan, dia terjumpa rimau. Rimau kejar dia. Alamak, kenapa dia rasa dia jadi anjing hebat ni? Segala binatang boleh lah. Respect dia, takut dia, hormat dia lah kan? Punya ada lagi, dia tersesat masuk dalam hutan tu. Dia terjem, terserempak dengan harimau. Harimau tu kejar dia. Harimau tu kejar, nak makan dia. Sebab harimau, bangsa-bangsa dia lah. Kalau kita belajar sains tu, binatang carnivore. Sains kata ni. Lari dia sampai dia penat. Dia tersuruh masuk dalam celah longkang tu. Penat sangat, mimpi. Tidur-tidur mimpi. Agak-agak dia jadi binatang tu. Dia tak nak jadi binatang lain juga. Dia rasa dia gimau lah paling hebat macam tu.
Dia cakap dengan jin tu, please lah jin, last lah ni, last. Kebetulan jin tu dalam mimpi dia, si datang. Last, okeylah, last permintaan kau. Apa lagi yang kau nak, wahai si tikus? Dia kata dia bukan tikus lah. Dia anjing mana tu? Wahai si anjing. Dia kata dia nak jadi imam. Lepas penat tidur tu, dia bangun-bangun, memang dia jadi imam. Rumah bawang dia, dia jadi imam yang paling tanah. Boleh banyak pokok, imam banyak pun. Citah, imam citah, maknanya lari paling laju. Citah ni paling laju, lari. Di antara kategori harimau, bukan singa. Dia boleh banyak pokok. Citah ni kalau seakan-akan dia letak pokok. Bangun bintang, citah, kategori imam tu lah. Bangun-bangun, jadi jadi ganas. Lepas pada tu, dia masjid, tempat dia daripada rumah orang. Tikus, rumah orang keluar pekan sikit, kan masuk bandar sikit, dan jumpa anjing. Anjing masuk hutan jadi imam. Besi dia dah jadi berbeza dah. Dah jadi imam. Masa dia jadi imam, dia mengaum dalam hutan. Habis binatang-binatang ni semua dia kacau. Ego je dia. Dia kacau, dia makan, dia semua berharga dari hutan dia masuk. Lepas pada tu, dia hutan tu jadi berharga. Hunter datang buru. Sedangkan dia dah selamat lah. Rupanya dia ada pemburu yang kena buru dia menembak. Sebab dia tengok depan mata sendiri, sama kawan dengan dia, mati kena tembak. Pong, kena tembak mati. Dia takut. Bunyi berdentum tu dia takut. Dia lari-lari-lari masuk dalam gua. Nyuruh. Masuk dalam gua tu dia mimpi pula lagi. Dia tidur-tidur dia mimpi, kau datang lagi ni. Dia mimpi-mimpi, jin tu datang lagi. Jin, boleh tak? Saya nak tukar, saya tak nak jadi limau. Dah kau faham pula ni? Saya nak jadi hunter, pemburu. Sudahlah bang, dia kata. Wahai si tikus, impian kita boleh pasang sama-sama impian kita. Tapi dalam hati you, still ada lagi hati tikus. Takut jumpa orang besar, takut jumpa orang, takut nak cakap orang, takut nak dengar benda. So cerita pasal kisah tikus tu, maknanya dalam hati kecil dia still ada sifat tikus tu, berakut. Okay, so untuk teruskan lagi momentum, berbaki lagi 2 bulan ni lagi, jangan takut, believe in yourself, wake up, think positive, keep fighting. Word-word positive ni selalu you kena jaga. Saya cakap dengan you ni supaya saya nak interrupt masuk dalam minda you. You can do it. Focus on your target. Believe in yourself. Sebab apa? Sebab Allah bersama kita. Jangan lupa doa. Minta. Rintislah. Tangislah. Mohonlah. Janganlah. Especially orang lelaki, doa-doa yang Allah tanggung macam semalam. Sebab pun macam semalam, semalam minta dah, tak dapat lagi. Lepas tu, besok pula, ya Allah tanggung macam minggu lepas. Shortcut sangat doa dia. Lepas tu lepas minggu lepas, ya Allah tanggung macam bulan lepas. Macam biasa lah. Kali kedai kopi tu, yang kedai kopi kampung kan, macam biasa dia dah tahu dah kopi, kurang manis, pokat, melekat. Kan kalau berdua kedai kampung kan, kau tak tahu ke, aku dah 10 tahun kat kedai kau, saya pergi kat Melaka macam nak belatuh kedai air. Saya duduk makan tu dah rakut dah, saya makan roti hanai kat kampung. Orang-orang dia tu, orang Melaka biasa, kurang kasar. Weh Lahanat, cuba ayat lah. Kau ingat aku datang tengok kedai kau ke? Kau tak kata di bantai. Kau nak apa? Aduh kau. Aku kan setahun di kampung ni. Aku dah duduk kat 20 tahun. Kau tak tahu dia pun order yang apa. Saya dah hantar aku pakcik ni nak bergaduh ke dia. Kalau nak bergaduh saya nak lagi. Tak nak bayar, nak belahan. Rupa dia gurau. Lain macam gurau orang Melaka. Tapi saya memang takut orang Melaka. Orang Melaka kalau gurau kasar. Tapi saya boleh buka kopi kat Melaka. Maknanya saya pun maknanya boleh terima lah apa yang dia menjadi. Sebab apa? Sebab saya boleh terima, sebab ayah saya ni askar. Ayah saya ni baru slow down sikit. Ni pun saya turun ajak gambar. Tak nak, sakit lutut. Saya tak ada nak cakap apa dah, okey je. Saya cakap lah, bah, ambil lah sekejap. Tak ada. Tak ada dah nak ni. Tujuk pun tak ada dah. Dia dah turun, dia dah naik. Saya nak suruh dia turun balik.
Tak lah kalau bapak saya. Bapak saya ni askar. Kalau cakap tak boleh, jangan cakap depan dia. Sebab saya dah kena dengan dia. Saya dah kena. Tahu cerita tu sikit ni? Ayah saya suruh pasang skru je rumah saya. Kalau siapa biasa rumah saya ni, ayah saya ni, dia banyak-banyak frame. Frame lah, gantung-gantung keris lah, macam-macam lah. Hari tu saya berpindah rumah. Ayah saya lepas pesan askar daripada Mindan, pergi ke Ampang, Bukit Perawasan. Seperti biasalah, saya anak sulung daripada 7 adik-beradik, saya sulung lelaki. Kakak saya. Busy tu bongsu. Adik saya siapa yang kena busy tu. Itu dia relax kan. Saya pagi-pagi call, saya tanya dia buat apa, kita kena apa. Saya ni selalu di torture mental. Tapi alhamdulillah, realize balik bahawa saya tahu, bersyukurnya bapak saya buat saya macam supaya strong mindset. Bapak saya askar, mana nak cakap baik. Saya kalau berapa apa-apa mengadu kat mak saya. Sikit-sikit mak. Ayah ni, kalau tanya je, okay, simple je bapak dia. Apa aku nak share dengan ayah aku, takut. Tengok muka tu dah macam, bukan cerita singa tadi tu. Tapi lebih sikit lagi. Ayah, orang kawan saya datang. Zul, bapak pun gagal tadi. Kawan-kawan yang datang memang takkan. Bapak saya berdehem ni, saya terus bangun. Pagi-pagi. Kejut semuanya subuh, dia bangun dah. Kalau rasa nak perang balik, buka jadah tu tutup balik, tidur dulu. Sama balik, 6.30. Kalau kejut pukul 5 tu memang jadah tu buat-buat je. Tak malu cerita pasal saya tu. Padahal tidur lagi tu, tak semayang lagi tu. Lipas jadah, bapak saya tengok-tengok, jadah tu macam dah semayang. Padahal tak semayang lagi. Baru 6 suku, orang perang. 5 minit, tengok tu 6 suku. Tepuk kunci pintu, takut intai ni mati tu kena. Makanan saya dulu hanger, pagi-pagi. Kalau lambat je, hanger. Berat kat tu. Kadang-kadang kena dia capai tali pinggang nyanyi. Saya dah tahu bapak saya suka tali pinggang, saya suruh tali pinggang. Tali pinggang sekolah ni, saya suruh dalam pagi. Sebab dia capai apa yang dia depan mata dia. Garam. Dididik garam. Tapi nak jadi ke orang, saya banyak bersyukur. Every year, saya realize bapak saya, didik saya ni, dia suruh pasang skru je pun. Start daripada kanak-kanak, zaman remaja saya ni, saya pindah rumah dia sepasang skru je sepasang. Skru nak gantung frame, skru nak gantung. Saya beri-beri tu tak boleh. Tak tahulah simen ni. Simen konkrit jadi apa ke tak tahu. Tak boleh. Dah duduk kat tangga tinggi lepas tu, drill lepas tu. Mak saya dah bising. Janganlah drill malam, jiran. Dia kata sampai pukul 8 boleh. Ikut dia lah. Buat. Saya lah jadi tukang. Lepas tu ayah saya kata, apa sah pasal skru sebatang melambat? Dia biasa lah, dia start lah tu. Saya terjawab. Saya kata, simen tu keras bah. Okey lagi lah. Dia pun tengah buat kerja lalu. Kak sudah lagi. Dah mula naik tinggi dah nada. Saya pun geram kan. Dia kata, tengah penat dia cakap lagi. Saya kata, susah bah. Tercakap susah. Lepas tu dia jawab apa tau? Ni lah orang kita. Dia torture lah tu. Bayu kat bawah ni dalam. Dengan bergabung, dengan panas, dengan tak selesa kan. Dia torture saya pun tau. Ni lah cara orang kita berfikir. Pasang skru sebatang tak boleh. Orang dah buat besi terbang, besi tenggelam, besi timbul. Kita nak pasang skru sebatang ni. Ni lah orang kita sekarang ni. Fikir cetek, pemalas, tak nak usaha. Itu bapak saya ni lebih tak tahu. Motivasi ke apa ni. Saya pun lah dia. Saya nak maju tu nak turun nak mengadu kat mak dah ni. Mak, kenapa lah apa kita ni? Tolong lah mak. Saya dah senang lagi dah ni. Tapi saya never give up. Maknanya lepas yang saya kat itu, tapi saya terfikir lah, apa besi terbang tu? Saya terfikir apa besi terbang? Itu lah besi terbang. Apa terbang lah bang? Maknanya kita ni, orang kita ni nak fikir pasal skru sebatang pun, itu engineer dah fikir pasal terbang. Dah buat besi sebesar-besar kapal, sampai naik diri kerus saja. Siapa nak naik green cruise? Green cruise. Dia tengok kapal sebesar macam mana boleh timbul. Pada berat tu, kenapa dia tak tenggelam? Tak pelik kan? Kita ni, nak jumpa orang nak buat 12,000 pun. Baru 12,000 premium. Bukan nak sebuah 6,000. Bukan apa. Sebab dia bahan saja kan? Bukan sebuah 5,000. Sebab saya 20,000 pun. Kau pulang. Kalau banyak alasan, maknanya kau kena tukar mentor bukan saya. Kena rapat dengan mentor. Believe your mentor. Apa yang dia cakap tu pedih.
terpesuk masuk dalam hati you, maafkan dia, tukar kepada negatif kepada positif. Boleh? InsyaAllah. Tip sedikit yang saya bagi tu semua berdasarkan pengalaman saya yang saya dah lalu. Apa yang baik tu datang kepada Allah Ta'ala, kekurangan tu pada datang daripada diri saya sendiri. Boleh kita tengok last video last ni, lepas tu dah tak nak lah. Soalan? Ada soalan ni? Tengok video dulu lah, kita saksikan last video kata habis ni. Didn't get enough sleep, don't have enough energy, don't have enough time, is that what's stopping you right now? Don't have enough money, is that the thing? Or is the thing that's stopping you, you? Excuses sound best to the person that's making them up. Stop feeling sorry for yourself, get off the pity party. Telling everybody your sad and sob stories, trying to get people to show up to your pity parties and your pity parades. If you ever see me in a Rolls Royce, a 6 or 7 star hotel, living my life to the fullest, don't get jealous of me, because I worked my ass off to get it. Nobody handed me nothing. Wake your ass up. Awaken the beast inside. It's game on. It's go season. It's time for you to take advantage of the access and the resources that you have in your country and your community. You got a problem with your life. You got a problem with your environment. Do something about it. If you want it, go get it. Recognize the excuses are not valid. They're conjured up, they're fabricated, they're lies. And how do you stop the lies? Stop the lies with the truth. That the truth is, you have time. You have the skill, you have the knowledge and the support and the willpower and the discipline to get it done. The fruit of everything in life begins with challenge. Everything is a pill that's going to lie. And it's not going to come to you, and it's not going to fall in your lap, and it's not going to be something that, oh my God, it just was so simple. It's always going to be difficult. If you want it, you've got to go get it. This is your chance. This is your shot. This is your moment. This is your time. This is your place. This is your opportunity. It's my time. It's my moment. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Ain't no such thing as tomorrow. We only got today. It's your dream. If you want it to happen, reach your foot up and make it happen. If you want it to happen, rise and rise. You still got work to do. Stay on that basketball court. Stay on that football field. It's grind season. Okay, sekian daripada saya. Terima kasih kepada Marisa, manager Azizah Terban kerana menjemput saya. Bagi tepukan saya lagi kepada Azizah, Aisyah, Rahman yang mengerjakan umrah bersama keluarga, Barisan LMT, Captain. Siapa Barisan LMT, Captain angkat tangan. Okay. Terima kasih. Sekali lagi saya mohon maaf. Saya mendoakan yang terbaik pada you all semua. You can do it. Okay, sekian. Assalamualaikum.